وذرياتي Yeah.
Jumala di dan penerbangan.
surat 139. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وزوجاته وذرياته يا حنان يا منان يا قديم الإحسان بحر جودك مليان جد لنا بالغفران يا حنان يا منان يا قديم الإحسان بهر جودك جد لنا بالغفران يا حنان يا منان يا قديم الإحسان بحر جودك مليان جد لنا بالغفران يا حنان يا منان.
وصحبه وزوجاته وذرياته صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا سوقي سوقي بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم شؤون الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرب العظيم والرسول الكريم والملائكة المقربين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. خذ بيدي قلت حيلتي أدركني. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبركته آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله سبحانه وتعالى بفرمان إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Bahwasanya Allah subhanahu wa ta'ala dan para malaikat sentiasalah mereka itu berselawat ke atas Nabi. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, sallu alaihi, berselawatlah kamu ke atasnya, wasallimu taslima, dan ucapkanlah salam ke atas baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayat ini ialah ayat yang Allah datangkan menunjuk di atas kebesaran baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam selalu diselawatkan ke atasnya oleh Allah dan para malaikatnya. Selawat Allah ke atas Nabi maknanya merahmati. Selawat malaikat ke atas Nabi ialah memohon istighfar kepada Nabi. Bila mana Nabi sallallahu alaihi wasallam dirahmati oleh Allah dan dibersihkan dirinya oleh malaikat dengan pohonan istighfar, maka
maka jadilah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu insan suci. Allah manusia, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka jadilah Nabi itu manusia agung. Insan suci, manusia agung. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam itu selayaknya dicintai di atas kesucian diri baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Di atas sifat Allah yang selalu berselawat ke atas Nabi, para malaikat yang tak pernah berhenti-henti mengucapkan istighfar untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Allah mengajak orang-orang beriman untuk bersama-sama memulia dan mengagungkan Nabi melalui berselawat ke atas Nabi. Apa dia makna kita berselawat ke atas Nabi? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maknanya kita mendoakan Nabi mendapat rahmat. Kita mendoakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakan tu sembang apa tu? Panat tu. Salah sayyidina Muhammad. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka Allah subhanahu wa ta'ala mengajak kita untuk mengagung, membesarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan kita bersalawat ke atas baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam dipohon rahmat untuk baginda mendapatkan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala sepanjang masa, detik dan ketika. Tak pernah berhenti. Sebagai contoh, ada tak waktu dan detik dalam alam ni orang tak sembahyang? Tak ada. Sembahyang ni sambung menyambung seluruh alam. Kita tengok fenomena fenomena azan saja. Waktu sembahyang dalam alam ni tak pernah sama. Sebab matahari sentiasa bergerak. Sembahyang tempat ni jam sekian, minit sekian. Bila masuk waktu sembahyang, maka berkumandanglah azan. Habis azan tu bersambung pula di tempat yang lain, azan lagi. Satu alam ni berpusing, gilir, bergilir azan di seluruh alam. Bila habis azan, Allahu Akbar, orang sembahyang. Dalam sembahyang tu ada Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka seperti mana Allah Subhanahu wa taala tak pernah berhenti orang membesarkan dia, maka begitulah tak pernah berhenti orang mengagungkan Rasulullah. Maka maksudnya Nabi itulah insan agung, manusia yang paling suci. Kerana dibersihkan oleh Tuhan, disucikan oleh Tuhan. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam waktu yang sama, sallallahu alaihi wasallam menyuruh kita juga berselawat kepada Rasulullah. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam suruh pula, bukan suruh kita selawat dekat baginda dengan semata-mata suruh selawat, tapi suruh memperbanyakkan selawat. 10 tak jadi, dia kena banyak. Dia kena pi ribu baru banyak, ratus sikit. Berpandukan hadis ni, Nabi sebut inna aulan nasi bi yaumal qiyamati aktsaruhum alayya salatan. Sesungguhnya orang yang paling utama denganku pada hari akhirat esok ialah orang yang paling banyak berselawat ke atas aku. Makna apa? Maknanya Nabi suruh memperbanyakkan selawat. Bila mana kita memperbanyakkan selawat, maka selawat kita banyak, kitalah yang dipandang oleh Nabi pada hari akhirat esok.
Di dunia ni kita boleh tahu dah orang tu banyak selawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Berpandukan satu hadis, Nabi sebut dan mendoakan golongan ahlul hadis dengan sabda baginda, nadharallahu ahlal hadis, nadharallahu ahlal hadis. Ya Allah, sinar dan serikalah wajah-wajah golongan ahlul hadis. Ahlul hadis adalah golongan yang banyak berselawat kepada Rasulullah, sebab mereka paling banyak menyebut tentang Rasulullah. Bagi contoh pengalaman saya waktu belajar dulu, saya belajar di kuliah Usuluddin Syu'bah Hadis. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Guru-guru kami, Allah, wajah-wajah mereka seperti bulan. Dua jam belajar tu tak tahulah berapa ratus ataupun ribu selawat. Sebab tak berhenti. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita pun sallallahu alaihi wasallam. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka selawat itu mewariskan kita tenang. Selawat itu mewariskan kita tenang di hati. Bila tenang, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, maka tenang itu terukir di wajah kita. Ya subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka perbanyakkan selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berkata Al-Habib Ali Muhammad Al-Habsyi radhiyallahu taala anhu. Tu betulkan tulisan tu. Ma syai'un anfa'u li ahli zamani min kathratil istighfari wa kathratis salati ala nabiyil mukhtari. Betulkan, ma syai'un anfa'u li ahli zamani min kathratil istighfar. Istighfar tu tak ada hamzah. Jangan potong hamzah tu, bulat ya. Lepas tu tulis tepi dia habtui. La'alla sawab, tulis al-istighfar tapi hamzah tak ada. Jangan potong. Tu adab dalam kita belajar, adab kita mengaji. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau dibetulkan, jangan potong. Hamzah jangan buang. Tapi bulat ke hamzah, lepas tu tulis satu, tulis di luar tu satu, la'alla sawab, lepas tu tulis hal tu dia al-istighfar tapi tak ada hamzah. Dia panggil hamzah tu hamzah wasal, al-istighfar baca dia. Kalau ada hamzah, sebab PL ataupun pangkal dia ada hamzah. Contoh, akrama yukrimu ikraman. Ha, ikram tu adalah hamzah bawah dia tu, sebab fi'il madhi dia akrama ada hamzah atas dia. Bila fi'il madhi ada hamzah atas dia, masdar dia ada hamzah sama. Tapi kalau fi'il madhi dia tak ada hamzah, istighfara tu tak ada hamzah. Istighfara yastaghfiru istighfaran. Bila fi'il madhi tak ada hamzah, maka masdar dia pun tak ada hamzah. Tu kaedah. Kadang-kadang soal Sayyidina Muhammad, orang Arab pun tersalah dalam menulis. Jadi kita orang yang ada ilmu, yang belajar, yang mengaji imla, jadi kita kena tahu menulis supaya kita tak dikatakan salah. Kalau tersalah tak apa, jangan dikatakan kita salah. Qala ma syai'un anfa'u li ahli zamani min kathratil istighfar. Tidak ada sesuatu yang paling bermanfaat untuk ahli zaman ini, iaitu untuk umat akhir zaman, min kathratil istighfar, daripada banyak beristighfar, wa kathratis salati ala nabiyil mukhtar, dan banyak berselawat ke atas nabi yang terpilih, iaitu nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Istighfar menghapuskan dosa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Selawat pada Rasulullah dimaafkan Allah.
istighfar mendapat maghfirah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Selawat mendapat al-afu. Istighfar mendapat maghfirah, keampunan. Selawat mendapatkan al-afu, kemaafan. Kalau kita beristighfar, kita mendapat maghfirah, keampunan. Apa dia keampunan? Keampunan maknanya tutup. Allah tutup salah kita. Bila kita berdosa, malaikat tulis salah kita tu. Tu katakan, dosaku yang berbuku. Tak rasa aku yang berbuku. Berbuku-buku dosaku. Tak tahu nak habaq, punya banyak buku dosa kita. Punya banyaknya dosa kita dengan Tuhan. Jadi itulah yang mendorong kita untuk beristighfar, memohon ampun kepada Allah. Tuhan pula, Rasulullah Sayyidina Muhammad, kalau kita minta apa pun, patientnya, labbaika ya abdi, ya hamba ku. Cuma kita tak dengar. Allah menjawab permintaan dan pohonan doa yang kita pohon kepada Allah. Ha, tapi kalau minta ampun, Allah ulang sampai 3 kali. Labbaika ya abdi, labbaika ya abdi, labbaika ya abdi. Sebab Tuhan duk tunggu yang kita minta ampun, Tuhan nak ampun kita. Sebab itu tidak ada sesuatu yang paling mulia, yang paling mulia dalam hidup melainkan hidup dalam keadaan diampun dosa oleh Tuhan. Maka sebab itu sebelum kita berdoa apa-apa pun, Allahumma ighfir lana dhunubana, doa minta ampun, doa minta diampun dosa dulu. Punya pentingnya yang dikatakan keampunan dosa, sampai orang mati pun didoakan pada dia, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Kecuali orang mati syahid. Orang mati syahid mereka tak disembahyangkan. Mereka hanya dikebumikan. Disemayangkan tidak, dimandikan tidak, dikapankan tidak. Sebab bila mana masalah Sayyidina Muhammad gugur, menitik saja darah ke bumi, ampun semua lah. Bahkan mereka memberi syafaat pula pada orang yang hidup. Mereka dah terampun dosa dengan sebab mereka diampun dosa-dosa mereka. Lebih-lebih lagi ibu dan ayah dan keluarga mereka. Tu macam dinuh di Gaza. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sebab itu setiap orang beriman dia bercita untuk mati syahid. Dia teringin nak mati syahid. Mati hak jenis lain semua sakit. Mati syahid ni dia punya mulianya masalah Sayyidina Muhammad. Orang tu bila dicabut nyawa dia, sakit itu hanya terasa seperti mana semut ketik. Bayangkan sakit mati hak besar tu, yang punya hebat tu masalah Sayyidina Muhammad. Kalau diletakkan sakit nak mati tu kepada gunung, berkecai tu. Bayangkan macam mana orang yang sakit nak mati tu. Tapi orang mati syahid, dia dicabut nyawa dia, sakit rasa juga, tapi seperti digigit semut saja. Allahumma salli ala sayyidina. Sebab tu tidak ada orang yang minta nak balik-balik ke dunia melainkan orang mati syahid. Orang yang mati biasa tak maulah, sakit nak tempuh mati tu. Tapi orang yang mati syahid, mereka minta nak balik ke dunia balik, nak perang fisabilillah, nak mati lagi syahid. Guru saya Dr. Abdul Aziz Hanafi almarhum, dia cerita untuk guru dia, iaitu Syekh Najib Al-Muhti'i rahimahullah, bercerita tentang satu orang penulis tafsir, iaitu Syekh Qutb rahimahullah. Syekh Qutb ni
dia digantung sebab hanya kesalahan dia menulis satu buku, Ma'alim fi Tariq, petunjuk sepanjang jalan. Buku tu ialah untuk menyedarkan balik orang Islam khusus di Mesir terhadap kejahatan penjajah. Pada hari nak digantung Syed Qutb ni, dia sempat menulis satu puisi. Di antara kandungan puisi tu, Salasena Muhammad, burung-burung di syurga berkicauan rindu menyambutku. Allah tunjuklah syurga kat dia. Salasena Muhammad. Dan kata Syekh Najib rahimahullahu taala, ketika mana digantung Syed Qutb rahimahullahu taala, ketika digantung tu terpancar air mani dia. Lazatnya mati syahid. Lepas tu kita tengok gambar-gambar pemuda-pemuda Hamas, Palestin, senyum. Senyum sungguh-sungguh, bukan lawak-lawak. Pasal apa? Melihat syurga. Allah perlihatkan syurga. Bila tengok syurga, seronok tu menyebabkan terukir senyuman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kita harap kita ialah orang yang Allah perlihatkan syurga sebelum kita mati. Ini saya nak bagi satu selawat, dia panggil selawat ummi. Baca setiap malam 10 kali. Baca setiap malam Jumaat 100 kali. Kata guru kami, Syekh Tariq Sadar rahimahullahu ta'ala, hafizahullah, Salasina Muhammad, siapa-siapa yang baca selawat ni malam 10 kali, Salasina Muhammad, lepas tu setiap malam Jumaat 100 kali, dia masuk kubur disambut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ikut sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. An-nabiyil ummi. Al-habib. Al-azimil jahi. Al-azimil jahi. Al-ali al-qadri. Al-ali al-qadri. وعلى آله وصحبه وعلى آله وصحبه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. النبي الأمي. النبي الأمي. الحبيب. الحبيب. العظيم الجاهي. العالي القدر. وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. النبي الأمي. النبي الأمي. الحبيب. الحبيب. العظيم الجاهي. العظيم الجاهي. العالي القدر. العالي القدر. وعلى آله وصحبه وسلم. وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي العظيم الجاهي العالي القدر وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العظيم الجاهي العالي القدر وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العظيم الجاهي العلي القدر وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العظيم الجاهي العلي القدر وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العظيم الجاهي العلي القدري وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العظيم الجاهي العلي القدري وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل
وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العظيم الجاهي العالي القدري وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العظيم الجاهي العالي القدري وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العظيم الجاهي العالي القدري وعلى آله وصحبه وسلم. الله. Jadi Ustaz jazahkan amalan tu untuk diamal oleh semua. Kata qabilna. Qabilna. Wallahu subhanahu wa ta'ala. عليه صلاة
حبيبي سلام عليك حبيبي أحمد يا حبيبي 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 سلام حبيبي سلام عليك حبيبي أحمد يا حبيبي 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 سلام حبيبي سلام عليك يا ربي عاشق
الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم نور قلوبنا بنور هداتك، اللهم نور قلوبنا بنور هداتك، اللهم نور قلوبنا كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Belajar ke masjid dulu, bayang duha, lepas tu baru makan dan sebagainya. InsyaAllah.